to get down tonight. Cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Tengok, tengok. Dia main bom api. Di balik. Di balik dah. Di balik. Di balik. Hai, selamat datang eh. Kita hari ni vlog number 11. Salah lah, 11 lah. Kita nak pergi mana pun? McDonald's. Eh, mana tu? Okay, tak ada orang lain. Okay, I need tu macam hati-hati lah sebab bateri baru cat tak nampak. Sekarang bateri dah pula. Okay, bye-bye. Number 2. Eh, hai. Akan don't trust ah. No. Wah. Tut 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 video. Assalamualaikum. Lah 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 lah. Oi, aircon Gigi lah. Bu mati dia nak flat. Hello. Korang boleh nampak, diorang tengah main kat belakang. Lot 1 sekarang tengah kosong dia. Tak ada kerja, kita ambil sendiri kat sini. Jaya. Allah apa jatuh. Oi, oni dia. I want to be the evil. Yeah, dah sampai rumah. Okay, sampai situ saja vlog kita ya. Bye. Okay, bye lah. Okay, bye. Tengok ibu, ibu terstuck tak boleh buka tudung. Itulah, dah buka ini. Pinnya tak buka dulu ya Allah. Senang apa? A house is on the loose. Okey, nanti kita akan kembali selepas ini bila ibu. Okay, bye. They don't know about the things we do. They don't know about the I love you, but I bet you if they only